你们的电话呀 ，TikTok 有白色金尼，那什么那么硬呀？整个金尼给什么那个？电话送你东西呀？送给你，就是公司卡嘛，出去。那送羊不？啊，drone 的东西你们那边的哦，最好的送。你做多少送？呀，你。Ya samsi sate sendiri cabe ya. Jadi jubra mengat sekali kena sungai menga. Ya ko? Ya jubra menga. Mai menga nak sungai ko? Hah? Ya, paksa cini biu kena sih mang tempat ni ngai bayan. Ada awak dongi masuk kat dia. Wedding na kasi. Wala siya sinasabi, no? Ini sumsak po ni, kundi. Sumsak. Be careful. Ikita, iba pa rin kita. Yang ni, iba kita. Sumsak ya, iba pa, sumsak. Ini nak cakap macam mana? Hah? Di mana? Di mana? Nampak tak? Baik, aku kata nak beli aku. Ya. Ya, paksa ni view yang. Paksa cina sih mang dekat tinggal. Tinggal tak ada cipak dek bengjok. Kau sakti doang ini. Ya, paksa cili ya mas. Kerja ya, bang bang dan kau ya.
Foto kat tepi ni orang. Foto kat tepi ni. Hai, saya dua mana? Dia hanya kosak kuna gaduh berzok. Ya paksa cibe ya. Ya de. Sekarang galeri kecam-cam. Ini dah bayar cibe ya. Anda akan syok hamteng ruk peteng. Bagaimana? Ini betul kau keparang. Yang dia ni nak dek bak parang. Wang pelirang ni. Oh, ini yang apa ni? Ini yang lebih cili. Ini yang lebih cili. Ya, ini dong. Oi. Oi. Nong drong. Ay, wah. Ibu buat tak kek? Nong drong. Nong drong. Ibu apa nak tu nukti ya? Ada watam, orang ini punya sali si pakunya. Tiktok. Ni ni dek pakuan bunga. Anjing jok, biar deh. Macut cangku jangan terus. Galeri paksa si lepas mana ni nga, macam mana kini? Eh, macam apa tengok mana? Ada cengah ya, iba fling jo, yang nak minha, itu kaya mana? Eh, ini nama dia. Jangan kau makan dengan ini, apa pesan?